Gua ulang dengan siapa? Dia Pak. Dengan Abang. Abang ah. Turuk ah. Turuk apa apa dia sebab angka itu kerusi hantam kepala Pak dia. Oh, kena kena pukul. Kena pukul lah. Alamat rumah apa? Imam Haji Hau ni. Alamat rumah 105. 105. Lagi. Jalan. Ostrusan. Ostrusan nampak jalan. I see you. Oh, masuk eh, masuk. Ini dia buka yang pandai bang. Cikit-cikit dia. Minta kau orang saudara ni. Bisa faham tak? Bisa tinggal. Ya. Dia apa sini mah? Banyak dok kentut dia. Amai. Eh, abek ini. Mau liu amai sih kau amai. Orang rumah mana tak ada ke? Ini jam. Ada. Oh, tidur lah. Tidak talam ni. Adik. Dia nak dia satu anak ada luar sana duduk. Oh, dia ingat tak ada orang lah ini rumah. Mungkin lah. Ha, dia ingat tak ada orang. Tengok nasib baik, itu orang pandai pegang itu kapak. Kalau tak, confirm hancur kan. Hancur. Betul, confirm kena. Oh, dia pak ni apa? Dia pak keluar ini pak. Pak pak tu putih tu. Dia laju naik ke mana? Laju naik ke mana? Oh, dia angkat kapak. Nanti dia angkat kapak. Ada kerusi, hantam. M Julen. Kena to lah. Masuk tangan tu. Sudah pergi hospital kan? Ya, kita okay set apa? Nombor set. Set bawah apa? Set bawah nombor set? 48. Eh, Phu Thật đối với Trường Cô Lợi Lý á. Ngài chứ, à chứ cũng mới bởi vì nà đồ kiếm cái trầm miễn chứ cũng kiếm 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 chọc kiếm kiếm Phu Thật. Thì chứ mới khởi à lắm, sẽ phục các à lắm để tạp cô kiếm mà phụ nọ, sẽ phục các kiếm tụ